Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin mab'uthi litatmimi makarimil akhlaq. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'. Alhamdulillah, kita ucapkan pada malam yang berbahagia ini kita sudah dapat berkumpul kembali, iaitu dalam rangka saling bertukar fikiran, saling berbagi motivasi dalam untuk tujuan, iaitu hanya semata-mata mencari keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Perlu saya tegaskan seperti biasa bahawa di sini saya sebagai admin, iaitu tidak ada maksud untuk mengajari saudara-saudara semua, hanya sekedar saya berbagi motivasi, berbagi pengalaman, berbagi apa yang saya tahu. Bila nanti ada kejanggalan, ada kesilapan, harap dimaafkan dan marilah kita memperbaiki sama-sama. Baik, pada pembahasan kali ini, pada pembelajaran kali ini, kita akan belajar iaitu membahas pembahagian yang kedua daripada amal sama'i. Membahas pembahagian yang kedua daripada amal sama'i lengkap dengan cara i'rab. Yang kemarin pembahasan pertama, sekarang pembahasan yang kedua. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Wa na'usani hurufun tansibul isma wa tarfa'ul khabara wa hiya sittatu ahrufin. Inna wa anna wa ka'anna wa laita wa lakinna wa la'alla. Ini laita ada dua. Sebenarnya ini satu. Mungkin salah di ketika pengetikan. Jadi pembahagian yang kedua, mari kita artikan. Dan bermula pembahagian yang kedua, itu beberapa huruf yang menasab ianya beberapa huruf akan isim. Wa tarfa'u, dan merafa' ianya beberapa huruf khabara akan khabar. Wahya, dan bermula dianya huruf sittatu, itu 6 segala huruf. Bermula salah satunya 6, itu inna dan anna dan ka'anna dan laita dan lakinna dan la'alla. Jadi pembahagian yang kedua ini saudara, ialah huruf yang menasab isim dan merafa' khabar. Ini rumusnya, ialah huruf yang menasab isim dan merafa' khabar. Jadi inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla, ini tugasnya ialah merafa' isim dan menasab khabar. Contohnya seperti inna, contoh inna ataupun anna. Inna, anna sama juga. Inna zaidan qa'imun. Inna zaidan qa'imun. Jadi inna ini ialah huruf taukid, huruf taukid dan huruf menasab isim dan merafa' khabar. Zaidan ini menjadi isim inna, sedangkan qa'imun ini menjadi khabar daripada inna. Makanya zaidan kita taruh baris seperti ini dan qa'imun kita taruh harkatnya seperti ini. Jadi tidak boleh zaidin qa'iman, zaidun qa'iman. Tidak boleh. Yang benar seperti ini. Inna zaidan qa'imun. Ketika kita mengi'rabnya, inna ialah huruf taukid dan huruf menasab isim merafa' khabar. Zaidan ini menjadi isim inna. Qa'imun menjadi khabar. Seperti ini. Bisa dipahami? Jadi baris nasab baris seperti ini, baris rafa' seperti ini. Seperti itu. Kira-kira bisa dipahami? Baik, saya ulang sekali lagi. Pembahagian yang kedua ialah huruf menasab isim merafa' khabar. Banyak huruf yang menasab isim dan merafa' khabar itu ada 6. Inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, dan la'alla. Jadi yang pertama, contoh yang pertama ialah inna ataupun anna. Inna dan anna sama juga. Inna zaidan qa'imun. Jadi ketika kita membacanya, tidak boleh inna zaidun, inna zaidin, tidak boleh. Pada dasarnya tidak ada harkat. Misalkan tidak ada harkat ini. Zai, ini tidak ada harkat. Qa'iman juga tidak ada harkat. Karena masuk inna, maka kita taruh harkat seperti ini. Bisa dipahami? Okey, lanjut. Jadi inna zaidan qa'imun.
Inna ialah huruf taukid dan huruf menasab isim marafa' marafa' khabar. Zaidan menjadi isim inna dan qa'imun menjadi khabar daripada inna. Bisa dipahami kan? Baik, lanjut. Contoh yang kedua, ka'anna. Ka'anna Zaidan asadun. Ini seperti yang tadi. Ka'anna Zaidan asadun. Ka'anna huruf menasab isim dan merafa' khabar. Zaidan menjadi isim, asadun menjadi khabar. Kalau kita artikan ka'anna Zaidan asadun, seolah-olah. Ka'anna artinya seolah-olah Zaidan Zaid. Ini orang ini, isim alam ini. Seolah-olah Zaid itu singa. Seolah-olah Zaid itu singa. Jadi seolah-olahnya si Zaid itu ialah singa. Cuma sekedar seolah-olah. Seolah-olah. Ka'anna artinya seolah-olah. Zaidan nama orang, asadun singa. Seolah-olah Zaid itu singa. Jadi seperti ini harkatnya. Tidak boleh Zaidin, tidak boleh asadan. Harus ka'anna Zaidan asadun. Ya. Kira-kira bisa dipahami? Ya, kalau tidak bisa dipahami, diulang-ulang. InsyaAllah pasti bisa. Contoh selanjutnya. Ka'anna Zaidan asadun. Ka'anna huruf tashbih. Huruf perumpamaan. Kerjanya ialah menasab isim, merafa' khabar. Zaidan. Ini Zaidan. Menjadi isim ka'anna dan asadun menjadi khabar ka'anna. Ka'anna huruf tashbih. Kerjanya menasab isim, merafa' khabar. Zaidan menjadi isim ka'anna dan asadun menjadi khabar ka'anna. Seperti itu. Bisa dipahami kan? Jadi ketika masuk ini huruf, ini punya huruf, tidak boleh Zaidin, tidak boleh asadan, tetapi Zaidan asadun. Seperti itu. Baik, lanjut. Contoh selanjutnya, lakinna. Contoh selanjutnya. Kan huruf inna, anna, ka'anna, lakinna. Lakinna. Zaidun syuja'un. Lakinna Zaidan bakhilun. Ini contoh lakinna. Yaitu Zaidun syuja'un. Lakinna Zaidan bakhilun. Seperti itu. Jadi bermula. Ini Zaidan ini menjadi mubtada. Bermula Zaid syuja'un itu pemberani. Lakinna akan tetapinya Zaid. Akan tetapi Zaid. Ini menjadi isim. Akan tetapi Zaid bakhilun itu bakhil. Saya ulangi. Bermula Zaid itu pemberani. Lakinna akan tetapi Zaid bakhilun itu bakhil, kikir. Makna bakhil kikir, pelit. Jadi Zaidun ini menjadi mubtada, syuja'un menjadi khabar, tapi kita tidak membahas ini. Yang kita bahas ialah lakinna Zaidan bakhilun. Setiap masuk antara salah satu dari inna, anna, ka'anna, lakinna, laita dan la'alla, kalimat di depannya yang menjadi isim harus berharkat seperti ini. Dan kalimat seterusnya yang menjadi khabar harus berharkat seperti ini. Bisa dipahami? Tidak boleh lakinna Zaidin, lakinna Zaidun, tidak boleh. Bakhilin, tidak boleh. Karena amil lakinna ini beramal seperti menasab isim dan merafa' khabar. Seperti itu. Jadi Zaidun menjadi mubtada, syuja'un menjadi khabar mubtada, khabar ini ya, khabar Zaidun. Lakinna huruf istidrak, kerjanya menasab isim dan merafa' khabar. Lakinna tugasnya menasab isim dan merafa' khabar. Seperti itu. Kira-kira bisa dipahami? Bisa lah. InsyaAllah bisa. Sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Belajar. Jadi perlu diketahui yang bahwa di sini saya menyarankan untuk saudari-saudara untuk menghafal. Ini harus kita hafal sebenarnya. Untuk menghafal. Contoh selanjutnya laita. Laita.
Laita syababa ya'udu yauman. Laita syababa ya'udu yauman. Bercita-citalah. Bercita-citalah. Syababa, masa muda. Masa muda. Bercita-citalah masa muda. Ya'udu, akan kembali ianya masa muda. Yauman, pada suatu hari. Laita syababa ya'udu yauman. Bercita-citalah masa muda, akan kembali ianya masa muda pada suatu hari. Jadi laita ini ialah huruf menasab isim dan merafa' khabar. Isimnya mana? Syababa menjadi isim, isim. Khabarnya ya'udu. Khabarnya menjadi ya'udu. Seperti itu. Saya ulangi. Laita syababa ya'udu yauman. Bercita-citalah syababa, masa muda. Ya'udu, akan kembali ianya masa muda. Yauman, akan suatu hari. Jadi laita ini apa laita? Laita ialah huruf menasab isim dan merafa' khabar. Syababa yang menjadi isim daripada laita, ya'udu. Ya'udu ini kan fi'il mudhari'. Nanti dijumlah, yang intinya kedudukan khabar ya'udu terdapat kedudukan khabar laita ini terdapat pada ya'udu nanti. Seperti itu. Ya'udu juga mempunyai amil. Apa amilnya? Yaitu merafa' fa'il, menasab maf'ul. Yauman menjadi maf'ul. Jadi kita tidak belajar ini. Ini kita tidak belajar. Yang kita belajar laita. Pokoknya seperti itu. Bila ada inna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla, tetap tugasnya menasab isim. Menasab kalimat yang di depannya. Bila kalimat di depannya isim. Dan merafa' khabar. Seperti itu. Kira-kira bisa dipahami? Bisalah. Kalau tidak bisa diulang-ulang. InsyaAllah pasti bisa. Baik. Laita syababa ya'udu yauman. Laita huruf tamanna. Kerjanya manasab isim, merafa' khabar. Syababa menjadi isim laita. Syababa menjadi isim laita. Syababa menjadi isim laita. Ya'udu fi'il mudhari' marfu'. Kerjanya merafa' fa'il, manasab maf'ul. Zamir dalam menjadi fa'il. Zamir dalam menjadi fa'il. Yauma menjadi maf'ul. Nanti ini jumlah fi'il beserta fa'il. Pada mahai rafa' menjadi khabar laita. Nanti dijumlah. Jadi kita tidak belajar itu dulu. Pokoknya laita ini. Laita ialah huruf menasab isim, merafa' khabar. Seperti itu. Kira-kira bisa dipahami? Kalau bisa, alhamdulillah. Kalau nggak bisa, insyaAllah pasti akan bisa. Diulang-ulang, insyaAllah. Okey, lanjut. Yang terakhir yaitu la'alla. La'alla. Contoh la'alla. La'alla sa'ata qarib. Saya ulangi. La'alla sa'ata qarib. Seperti itu. Jadi artinya la'alla mudah-mudahan. Sa'ata kiamat. Qaribun, itu hampir dekat. La'alla sa'ata qaribun. Mudah-mudahan. La'alla artinya mudah-mudahan. Sa'ata kiamat. Qaribun, itu dekat. Itu hampir dekat. Jadi mudah-mudahan kiamat itu hampir dekat. Biar tidak banyak lagi yang berbuat maksiat. Seperti itu. Bisa dipahami? Jadi la'alla ialah huruf menasab isim, merafa' khabar. Sa'ata menjadi isim. Menjadi isim siapa? Isim la'alla. Qaribun menjadi khabar daripada la'alla. Pokoknya seperti itu. Bila ada salah satu dari inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla, maka kalimat di depannya yang menjadi isim itu harus baris fathah. Seperti ini baris. Kita berbicara soal baris ini. Qaribun. Juga demikian. Harus harakatnya seperti ini. Tidak boleh kariban. Tidak boleh. Seperti itu. La'alla sa'ata qaribun. La'alla huruf taraji. Kerjanya menasab isim, merafa' khabar. Sa'ata menjadi isim dan
qaribu menjadi khabar. Seperti itu. Jadi kepada seluruh anggota grup, jadi saya di sini menyarankan yaitu untuk menghafal, menghafal dan menghafal. Karena kenapa? Kalau kita agak hafal, nanti ketika kita berjumpa di dalam kitab, alhamdulillah mudah. Ini kan berbicara soal i'rab, berbicara soal perubahan akhir kalimat. I'rab itu kan perubahan akhir kalimat. Seperti itu. Kira-kira bisa dipahami? Kalau bisa dipahami, alhamdulillah. Tengok-tengok lagi, lihat-lihat lagi. Kalau belum bisa, di scroll ke bawah, ditengok-tengok lagi, alhamdulillah pasti bisa. Perhatikan. Pokoknya selalu diperhatikan. InsyaAllah, tidak ada yang tidak mungkin di dunia ini. Jika Allah mengizinkan, semua mungkin. Sudah selalu saya bilang. Setiap berjumpa selalu saya bilang, tidak ada orang bodoh di dunia ini kecuali dia tidak ingin belajar. Maka beruntunglah kita yang sudah mau belajar. Semoga pada pembelajaran kali ini kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat, kiranya bermanfaat di dunia dan di akhirat. Jadi cukup sekian daripada saya. Bila ada kesilapan kejanggalan harap dimaafkan, maklum kita sebagai manusia. Akhiru kalam indati hali ajalina minad dunya qawla la ilaha illallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila ada pertanyaan, silahkan tinggalkan di kolom komentar ataupun di grup nanti ditanyakan. Seperti itu.